bengkok lah. Ini bengkok, tak empat. Ketemu. Ini pecah. Lagi. Ada suruh. Tak apa. Ada suruh tadi. Okey. Kita gojang. Lepas tu ambil yang hak tengah 3 dengan 4. 3 dengan 4. 4 dengan 5. Sorry. 2 dengan 4. Ni 2 dengan 5. Betul. Dia ada lagi teruk. 3 dengan 4. 3 dengan 4. Okey, gojang kau. Ha ni lagi teruk gojang. Besar teruk. 4 dengan 5. Okey.